underground. Come, speed. Will you speed? What the fuck? What the fuck? Ih, dua orang. Tiga orang kita. Apa yang bangnya? Nah, maju, pick, go. Empat aja. Dua, tiga, satu. Bawah satu, bawah di mana anjir. Rame kali temanmu, cok. Dia mau tuh mukul. Gitu. Aduh. Oke, apa aja anjing. Agak gila anjing. Ih, kok kita tumpah. Sudah, udah. Tumpah kok, aduh. Eh, enggak mati, cok. Ya mati. Ada yang pakai mod pun aja. Bang, gua lagi pakai pintu, cok. Aduh, mati mah pintu sih. Ini sih, gua mati. Dimit. Di mananya? Dimit. Aja. Ngapain gua, sumpah gua. Ih, kok. Kok, ajar dimajuin gitu kali, Ci. Bebe, bebe. Oh, gila, kok. Klip. Yes. Klip. Ada di bawah.